Ketua Perikatan Nasional Selangor Azmin Ali dan Timbalan Ketua PAS Selangor, Syafingah menyerahkan notis kepada Speaker Lau Weng San di pejabatnya di Wisma Dun Selangor hari ini. Bersatu memaklumkan kepada Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor bahawa Adun Selat Kelang Abdul Rashid Asari tidak lagi menjadi ahli parti itu. Menerusi sinar harian, notis itu diserahkan Pengerusi Bersatu Selangor, Datuk Seri Mohamed Azmin Ali kepada Weng San di pejabatnya di Wisma Dun Selangor di sini kira-kira jam 2.55 petang. Azmin berkata, penyerahan notis kekosongan kerusi itu dibuat menurut Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor 1959. Azmin berkata beliau telah menarik perhatian speaker berhubung Seksyen 65-3 kurungan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Selangor 1959 yang menyatakan bahawa speaker mesti memaklumkan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya mengenai sebarang kekosongan luar jangka kerusi dalam tempoh 21 hari. Beliau turut memetik Seksyen 65-1-A kurungan-kurungan 2 kurungan Perlembagaan Negeri Selangor yang menyatakan bahawa seorang ahli DUN mesti mengosongkan kerusi mereka jika mereka meninggalkan parti politik mereka. Dalam hal ini, saya telah memaklumkan speaker bahawa Rashid tidak lagi menjadi ahli bersatu. Ini menjadikan beliau terhenti menjadi Adun Selat Kelang dan kerusi ini hendaklah dikosongkan, katanya kepada pemberita.